السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama berhimpun sekali lagi dalam kuliah Zoom ini untuk kita sambung semula pengajian kita menggunakan kitab Al Adabul Mufrad. Ya. Tadi petang tadi saya agak sedikit sibuk kerana hari ini kami di KUIPS ada sambutan ulang tahun ke-10. Ah KUIPS 2013 2023. Jadi program tu orang kata apa habis tengah hari tapi petang tu ada lagi perbincangan demi perbincangan bila ahli-ahli LPU datang. Jadi saya menjangkakan tidak sempatlah untuk saya nak study sedikit berkenaan dengan untuk kuliah malam ni. Kerana saya tak malu untuk mengaku bila saya nak berkuliah setiap hari kalau saya nak berkuliah saja saya akan membaca apa yang saya nak kuliahkan. Saya akan buat sedikit ulang gaji. Jadi saya bagi tahu kepada Kak Jini tadi, Kak minta maaflah malam ni mungkin tak sempat nak baca sebab ah punya mesyuarat habis lambat. Tapi alhamdulillah, ah mesyuarat tu habis awal sikit daripada apa yang saya jangka. Jadi alhamdulillah saya balik ke rumah tadi sebelum maghrib. Tadi saya sempatlah buat sedikit bacaan untuk kuliah kita pada malam ini. Insya-Allah saya akan cuba baca hadis seterusnya dalam kitab Al-Adabul Mufrad. Jadi kita boleh baca lah malam ni sebab saya dah sempat buat sedikit ulang kaji berkenaan dengan hadis-hadis yang kita nak baca. Kita akan sambung kuliah kita pada hadis yang ke-93. Hadis 93, eh, sorry, bab 93. Babu man latama abdahu fal yu'atiqhu min ghairi ijab. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tajuk bab nombor 93 ini ialah bab pada membicarakan sesiapa yang menumbuk, memukul uh, hambanya ya, falyu'tiqhu maka hendaklah dia membebaskan hamba tersebut hendaklah dia memerdekakan hamba tersebut tuan-tuan sekejap saya rasa panas sikit saya nak pasang ikon sekejap Okey. Tuan-tuan, kamera okey ke? Gelap ke? Ataupun nampak okey? Kalau tuan-tuan boleh komen sikit. Nak nampak feedback juga. Tak gelap eh? Kamera lah. Saya memang gelap. Kan? Kulit saya memang gelap. Jangan jangan komen pasal kulit saya pula. Saya nak tahu pasal kamera je. Kan? Kalau tak okey, saya nak pasang yang ni. Sekejap eh. Mana okey? Yang ni okey tak? Sekejap. Hmm. Okey tak? Kalau oh. Oh, ah, duduk okey. Alhamdulillah. Ah, uh, menunjukkan um, kamera ni okeylah eh. Alhamdulillah. Jadi terima kasih. Um, <laughs> Kak Jini kata yang ni lagi okey nampak uh, ustaz cerah sikit dia kata. Uh, maklumlah ustaz, uh, maklumlah Kak Jini. Saya ni lahir dalam keadaan cerah tapi itulah masa kecil-kecil kena demam kuning jadi bila dijemur lupa nak angkat. Jadi bila lupa nak angkat tu jadi gelap sikitlah. Hagurau <laughs> jelah. Ah okay. uh, tak jelah. baik. Yeah. <clears throat> Jadi, insyaAllah kita nak sambung bab yang berikutnya iaitu bab sesiapa yang memukul hambanya sesiapa yang memukul hambanya hendaklah dia membebaskannya. Min ghairi ijab. Tapi hukum membebaskan hamba disebabkan kerana dia pukul hamba itu ya, tidaklah satu kewajipan. Ini Mabukhari sebut. Ha? Baik. Hadis nombor 176. Hadis nombor 176 قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حسين قال سمعت هلال ابن يساف يقول كنا نبيع البزة في دار سويد ابن مقرن فخرجت جارية فقالت لرجل شيئا فلطمها ذلك الرجل فقال له سويد ابن مقرن ألطمت وجهها لقد رأيتني سابع سبعة وما لنا إلا خادم فلطمها بعضنا فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعتقها حديثني حديث Di riwayat Imam Bukhari dalam Al Adabul Mufrad, dia juga merupakan riwayat Imam Muslim di dalam Sahihnya. Jadi riwayat ni bila Imam Muslim dah riwayat di dalam Sahihnya, maka tidak ada masalah lah. Memang hadis ini sahih. Ya? Baik. <tuh> Maksudnya, kata Al Imam Bukhari rahimahullah, Adam telah menceritakan kepada kami. Dia berkata. Syu'bah telah menceritakan kepada kami. Dia berkata, Husain telah menceritakan kepada kami. Husain mengatakan, saya mendengar Hilal ibn Yasaf berkata. Hilal kata dulu kami pernah menjual pakaian di kawasan Suaid ibn Muqarrin. Ha, di rumah Suaid bin Muqarrin. Fakharajat Jariah Ha, di rumah Uh, yang mereka berniaga tu yang mereka yang mereka berjual tu keluarlah seorang hamba perempuan keluar seorang hamba perempuan faqalat lirajulin syai'a ah. maka perempuan tu hamba perempuan tu dia sebutlah sesuatu kepada lelaki yang berada di di situ falata mahadzalikal rajul ha maka lelaki yang bercakap dengan hamba perempuan ni ya dia pergi tanpa hamba perempuan ni entah apa benda yang dia cakap dia pergi tampak hamba perempuan ni jadi hamba perempuan ni dia uh, macam orang kata apa Sakitlah kan dah dari dah, dah ditampak سويد. maka suwaid pun berkata bila suwaid tengok benda ni berlaku suwaid bin muqarin kata ala tamta wajhaha kamu tampak ke kan kamu tampak ke wajah dia ni laqad ni sesungguhnya aku pernah melihat diri aku ni sabia sabatin salah seorang daripada tujuh beradik dulu dia kata kami ni ha, maksudnya Suaid bin Muqarrin ni sahabat Nabi sallallahu alaihi lah dia kata dulu kami pernah ada pengalaman aku ni salah seorang daripada tujuh adik beradik aku yang mana kami ni ada seorang hamba wa ma lana illa khadil. kami tidak ada melainkan seorang hamba ada hamba seorang kami adik-beradik tujuh orang falatamaha ba'duna sebahagian daripada kami menampah hamba itu tampah hamba itu fa amarahun nabiy sallallahu alaihi wasallam ayu atiqaha lalu nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan si penampah tu untuk membebaskan hamba tersebut ah okey dalam hadis ni memang jelaslah nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan orang yang menampah seorang hamba tanpa sebab yang syar'i untuk membebaskan dia. Pertama kita dah bahas dah sebelum ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak benarkan kita menampar muka orang. Kalau kita dibenarkan untuk memberikan ta'zir sekalipun, kalau pun Nabi kalau pun Nabi sallallahu alaihi wasallam membenarkan ibu, ayah untuk memukul anak yang tidak salat apabila sampai kepada umur 10 tahun, pun begitu tak dibenarkan untuk memukul muka. Ha, tak boleh untuk pukul muka ni kerana muka ni saya sebut dah pada kuliah yang lepas. Dia merupakan anggota yang paling mulia. Kerana anggota yang paling tinggi pada jasad insan tu kepala dia. Dan kepala ni mukalah yang orang kata apa menjadi terhimpunnya segala maruah manusia tersebut. Jadi bila kita tampak, pastinya kalau tampak di tempat yang terbuka, orang akan nampak. Orang akan lihat dan itu menjatuhkan maruah manusia. Dan kalau tak ada orang sekalipun tempat tertutup, mungkin ia mencederakan. Lebam, bengkak dan bila muka bengkak, sukar untuk disembunyikan. Kan, kalau perempuan mungkinlah dia boleh pakai purdah bila di luar. Tapi di dalam rumah still orang akan nampak muka dia yang bengkak tu. Dia tak boleh tutup. Kalau dia anggota lain dia boleh tutup. Tapi anggota muka ni payah dan sukar untuk tutup. Dan muka ni tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian mulia lah. Kerana sebab tu orang Melayu dipanggil air muka. Kan? Sebab itu kita hanya tunduk kepada Allah Azza wa Jal. Kita rendahkan muka kita dan wajah kita dan kepala kita ni hanya untuk Allah Azza wa Jal. Sebab itu kita rukuk hanya pada Allah kita sujud pun hanya kepada Allah. Ha, kita tak boleh sujud pada makhluk. Ha, dalam syariat kita lah. Yang mana perintah Allah Azza wa Jalla untuk malaikat sujud pada Adam tu dia bukan sujud ibadah. Tetapi dia adalah sujud sujud hormat. Ha, dia adalah sujud hormat. Okey. Tak apa yang tu. Jadi dia dah pukul muka kawan ni. Nabi larang. Nabi SAW larang. Sebab pertama kerana muka ni anggota yang paling mulia. Yang kedua dia akan menjatuhkan air muka orang yang ditampak. Kalau cedera, orang boleh nampak. Ya? Dan terhimpun juga di muka ni deria-deria yang penting. Mata ada di situ, telinga ada di situ, hidung juga ada di situ. Dan muka ni adalah kawasan yang sensitif. Ha, muka ni kawasan yang sensitif. Maksudnya sebab dia kulit dia nipis. Ha, kulit pipi ni nipis. Jadi sebab itu kalau kita duduk depan api pun kita akan terasa bahang. Mungkin di tangan tak terasa bahang, tapi di pipi dah terasa dah bahang. Ha? Baik. Di sini, ha, tak nampak pun apa yang Al-Imamul Bukhari sebutkan, iaitu tanpa kewajipan tu. Nabi SAW menyebutkan dalam hadis ni, Suwaid mengatakan, Nabi mengarahkan orang yang menampau tu untuk membebaskan hamba yang ditampau. Jadi, arahan Nabi SAW ni boleh difahami dengan macam-macam lah. -macam sebab sahabat hanya bercerita tentang arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa menukilkan perkataan Nabi itu. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dengan perkataan dia, kita boleh nilai sama ada arahan itu berbentuk wajib ataupun arahan itu berbentuk berbentuk sunat. Tapi oleh kerana kita tak nampak lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini jadi sukar jugalah kita nak buat keputusan. Kita nak nampak wajib kesunat ke jadi mana yang imam bukhari sebut tu tak apa kita akan tengok dalam riwayat yang akan datang ha kita akan tengok dalam riwayat yang akan datang cuma di antara faedah yang boleh kita ambil daripada hadis ni ialah disyariatkan bagi orang yang telah mengasari hambanya dengan satu perbuatan yang tidak syar'i untuk membebaskan hamba tersebut sebagai satu tebusan lah. Jadi kalau dia nak tebus kesalahan dia, dia boleh bebaskan hamba tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, dibenarkan bagi seseorang untuk menceritakan tentang kisah hidup dia dulu. Jika di sana ada satu keperluan. Nah, ha, jika ada satu keperluan, boleh cerita. Ha, tapi seelok-eloknya ditutuplah air orang yang melakukan kesalahan tu. Jadi sebab itu suai dia kata apa? Suai kata, Aku tuju budak. Sebahagian daripada kami telah menampar hamba Hamba-hamba dia. Dia tak bagi tahu nama dia siapa, disembunyikan. kenapa dia cerita? Benda ni salah ke tak salah? Benda ni salah. Tapi kenapa dia cerita? Dia cerita jika, kerana ada kepentingan. Tapi dia tak bagi tahu spesifik yang mana satu yang menampar tu. Ya. Baik, kita tengok hadis yang berikutnya. Hadis 177. كتب الإمام البخاري رحمه الله حدثنا عمر ابن عون، حدثنا عمر إِبْنُ عون ومسدد قال حدثنا أبو عوانة عن فراش عن أبي صالح عن زازان عن ابن عمر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من لطم عبده أو ضربه حدا لم يأته فَكَفَّارَتُهُ إِتْقُهُ ha, Ini hadis riwayat Imam Bukhari dalam adab mufrad dan juga hadis yang sama juga diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim ha, dalam sahihnya. So hadis ini, riwayat ini sahih lah. Ya. Maksudnya, kata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah Amr bin Aun dan juga Musaddad telah menyampaikan kepada kami. Maksudnya dalam hadis ni Imam Bukhari telah mengambil daripada dua orang guru dia. Ha boleh jadi dia dengar serentak daripada dua-dua guru, boleh jadi dia dengar secara berasingan tapi hadisnya hadis yang sama. Ini biasa berlaku. Ya. Eh? Okey. mana tadi? Ini masalah dia. Kalau kitab kita-kita PDF, ha dia terpadam. Okey. Baik. Kata Imamul Bukhari Amr bin Aun dan Musaddad telah menyampaikan kepada kami. Kedua mereka mengatakan Abu Awanah telah menceritakan kepada kami daripada Firas daripada Abu Saleh daripada Zazan daripada Ibn Umar Katanya, saya mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man laqama 'abdahu aw darabahu." Sesiapa yang menampar hambanya ataupun memukul hambanya haddan lam ya'tihi kerana satu kesalahan yang dia tak buat sebagai satu hukuman yang dia sendiri tak buat maksudnya hamba tu tak buat benda yang kita duk tuduh dia buat tu kita rasa dia buat tapi sebenarnya dia tak buat fa kafaratuhu maka cara untuk kafarah cara untuk dia terlepas daripada dosa ialah dengan membebaskan dia ha nah, ini disebutkan oleh para ulama ya pada fiqh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni mengarahkan kita ni untuk berlunak berlembut dengan hamba. Ha, dan menahan diri daripada menyakiti mereka terutamanya pada kesalahan yang kita belum pasti. Nah kalau belum pasti jangan ambil tindakan lagi. Kenapa? Kerana, Kerana kalau tersilap ni payah. Ha, nanti kena bebaskan. Tapi ke membebaskan hamba sebenarnya berpahala besar. Tapi kalau kita membebaskan dia disebabkan kita telah menzalimi dia, maka kita mengharapkan ada pahala tapi pahalanya itu tidaklah selengkap pahala kalau kita bebaskan dia tu tanpa kita menzalimi dia. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, ha, kata pengarang kitab Rasul Barat ni, Luqman As-Salafi ni dia kata, qala al ulama Ulama mengatakan al-iqqu huna laysa al Pembebasan hamba disebabkan kerana kita mengasari dia, menampar dia, memukul dia pada satu kesalahan yang dia tak buat bukanlah bermakna wajib wa inna ma huwa ala targhibi fi tetapi ia hanya sekadar satu galakan. wa raja ay yakuna itquhu lahu kafaratan lil ismi alladhi irtakabahu bilatmihi ia hanya sekadar satu galakan, kerana mengharapkan pembebasan itu sebagai satu kafarah sebagai satu pembersihan dosa kerana dia telah melakukan lempangan tersebut terhadap hambanya pada satu kesalahan yang hambanya tak buat. Ha, okay? Itu yang disebutkan oleh para ulama. Ya? Baik. Tuan-tuan cuba tengok. Ya? Hadis ni yang kita baca ni dah hampir berapa minggu ni menceritakan tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kata-kata sahabat untuk menjaga kebajikan hamba. Sedangkan hamba ni, mereka ni dimiliki oleh tuan dia. Dibeli oleh tuan dia. Tapi tengok macam mana Islam jaga kebajikan. Orang-orang yang pada zaman itu penindasan terhadap mereka tu adalah satu benda yang normal. Tapi Islam bangkit membela hak mereka. Sehingga kan kalau kita zalimi mereka dengan pukul yang tak cedera pun Islam kata digalakkan kamu untuk membebaskan dia. di zaman di mana hamba ni kadang-kadang tak diberi makan pun. Ada hamba yang dipotong kakinya supaya tak boleh lari daripada tuan dia. Ada hamba yang dipotong tangannya oleh tuan dia secara zalim pada zaman tersebut semata-mata kerana tak nak bagi hamba ni melarikan diri pada orang lain melainkan orang yang kenal dia adalah hamba ada yang dicacatkan supaya dia kekal membantu tuan dia berada dalam rumah dia tapi Islam menjaga hak mereka ini supaya mereka tidak dizalimi bahkan kalau berlaku sedikit kezaliman menampak yang mungkin tak mencederakan hanya sekadar menjatuhkan sedikit maruah sahaja pun Islam menggalakkan supaya Dibebaskan hamba tersebut Untuk memberikan Satu keyakinan yang uh, Orang ataupun tuan Yang menzalimi dia tu Dibebaskan daripada dosa menzalimi dia ha, Beginilah Islam Menjaga hak manusia ha, Beginilah Islam menjaga hak manusia Sehingga pada tahap Orang miskin pun dibela Bukan kata orang miskin Sahaja kerana orang miskin ni Mungkin dia merdeka dia boleh memiliki sesuatu. Hamba pun dijaga. Hak hamba pun dijaga. Jadi hamba ni dapat macam mana? Hamba ni dengan tawanan perang dulu dia pernah lawan dengan Islam. Dulu dia pernah lawan Islam. Jadi bila dikasari, digalakkan untuk dibebaskan dia. Tetapi Nabi saw dalam hadis yang lain lebih menggalakkan kalau hamba yang nak dibebaskan itu adalah hamba yang muslim lebih utama untuk dibebaskan ya baik kita pergi kepada hadis yang berikutnya hadis 178 ya hadis 178 qala al imam al bukhari haddathana musaddad qala haddathana yahya ibnu sa'id an sufyan qala haddathani salamah ibnu Kuhail قال حدثني معاوية ابن سويد ابن ابن مقرن قال لطمت مولا لنا ففر فدعاني أبي فقال له اقتص كنا ولنا كنا ولدا مقرن سبعة لنا خادم فلطمنا فلطمها أحدنا فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال مرهم فليعتقوها فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم ليس لهم خادم غيرها قال فليستخدموها فإذا استغنوا خلوا سبيلها. هذه يعني حديث رواية البخاري أدب مفرد. Hadis yang sama diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tadi Imam Bukhari bawakan riwayat daripada Musaddad dan juga Amr bin Aun. Lafaznya sedikit berbeza. Kemudian sebelum tu juga dia bawa riwayat daripada Adam daripada Syu'bah. Tapi riwayat tersebut hadis kisah yang sama. Hadis yang sama hadis nombor 176 tu sama sebenarnya macam hadis ni. Tapi dalam hadis ni ada tambahan lafaz. Ha pada hadis ni ada tambahan lapan. Hadis ni juga sahih. Tapi Imam Bukhari bawa daripada jalur yang lain. Imam Bukhari bawa daripada jalur yang lain. Kita baca hadis ni. Nah, itu sebab sebab para ulama menyebutkan tentang kepentingan ya, tentang kepentingan mengumpulkan riwayat bagi satu hadis yang sama. Penting. Kerana kalau kita baca riwayat yang pertama tadi nampak macam membebaskan hamba setelah ditampar tu adalah satu kewajipan. Sebab perawi yang meriwayatkan dia hanya sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada adik beradik Suaid bin Muqarrin untuk bebaskan hamba apabila salah seorang daripada mereka menampar hambanya. Jadi seolah-olah macam wajib. Jadi tapi Imam Bukhari buat tajuk tak wajib. Macam mana Imam Bukhari tahu? Imam Bukhari telah menghimpunkan riwayat bagi hadis yang sama. Bila kita himpunkan riwayat, kita akan dapati ada tambahan-tambahan lafaz yang memberikan makna yang lebih memberikan kita faham. Siapa yang nak tahu berkenaan dengan kepentingan memahami hadis berdasarkan riwayat-riwayatnya, dia boleh baca buku saya, Metodologi Memahami Hadis. Di sana saya dah huraikan kepentingan. Dia ada disiplin dia, dia ada kepentingan dia, dia ada faedah dia. Faedah dia banyak tapi ada disiplin. Walaupun kita nak faham hadis berdasarkan riwayat-riwayatnya, tapi riwayat yang kita nak ambil tu jangan sampai kepada tahap palsu. Jangan sampai kepada tahap mungkar. Ya? Jangan daripada kisah yang lain. Dia mesti datang daripada riwayat yang sama. Dan ia penting. Contohlah dulu saya pernah bagi contoh ni. Saya nak ulang lagi contoh ni. Mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang baru dengar kuliah saya. Umpamanya, Nabi SAW pernah sebut dalam hadis riwayat Anas, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hadis riwayat Bukhari. Tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga dia mengasihi untuk saudaranya seperti mana dia mengasihi untuk untuk dirinya sendiri. Apa maksud hadis ni? Maksud hadis ni adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu tentang tanda ataupun sifat orang yang uh, tidak ada uh, kita panggil apa orang yang tidak ada perasaan dengki dalam diri orang yang tidak ada perasaan dengki dalam diri dia adalah dengan cara bila dia tengok saudara dia dapat sesuatu dia gembira yang mana sesuatu perkara tu kalau dapat kat diri dia dia pun happy contohlah seorang tu dia suka untuk dapat uh, hadiah. Tiba-tiba dia tak dapat hadiah, kawan dia dapat hadiah. Yang mana kalau dia dapat dia pun happy. Jadi pada waktu tu bila kawan dia dapat dia tak dapat dia tumpang gembira. Itu membuktikan yang dia ni telah berakhlak bersifat dengan sifat orang yang beriman. Kerana tidak ada perasaan dengki, tidak ada perasaan hasad bila orang lain menerima kebaikan. Bahkan dia turut gembira. Itu tanda ciri-ciri orang yang beriman. Kalau kita tengok pada hadis ni, orang mungkin salah faham. Dia kata, saya ni, Ustaz, suka merokok. Na'udzubillah. Merokok ni haram, Tuan-Tuan. Tapi ramai di kalangan kita yang Allah Ta'ala uji dia dengan merokok ni dan dia tak boleh tinggal lagi ni per, uh, perbuatan mogok. Tak apalah. Ha, kerana kita masing-masing ada ada kelemahan masing-masing. Moga Allah Subhanahu Wa Taala jauhi kita daripada benda-benda yang haram. Cuma nasihat saya bagi perokok ni kalau nak kalau tak boleh tinggal buat berukur rokok ni merokoklah di tempat yang tak ada orang supaya tak mengganggu uh, apa kita kata tak mengganggulah udara bersih yang orang layak uh, orang lain layak dapat okey jadi, dia suka merokok. Jadi, adakah maknanya hadis ini, hadis yang kita baca tadi, kita kena happy kalau orang lain pun merokok macam kita? Ataupun kita kena berkongsi rokok dengan dia? Kita berjemaah merokok dengan dia supaya dapat melaksanakan tanda keimanan yang sempurna ni? Jawapannya tidak. Kerana apa? Kerana dalam hadis riwayat Nasai, hadis yang sama. Dalam riwayat Nasai, di sana ada tambahan lafaz. Iaitu minal khair. Nabi SAW kata, di antara tanda keimanan yang sempurna, ialah apabila kita bergembira. Sesuatu dapat kepada saudara se-Islam kita, apabila benda itu dapat kat diri kita, kita gembira, kita kena gembira bila dia dapat. Walaupun kita tak dapat, minal khair. Daripada sudut kebaikan. Jadi kalau sudut dosa, kita gembira kerana kawan kita buat dosa yang kita suka, itu bukan tanda keimanan. Itu tanda iman kita rosak. Lah. Ha, Okey. Jadi penting untuk kita memahami hadis berdasarkan riwayat-riwayat ini. Okey, Imam Bukhari telah menunjukkan kepentingan riwayat, mengumpulkan riwayat dalam bab ini. Yang mana Imam Bukhari bawakan hadis yang ketiga dalam bab ini nak bagi tahu kat kita membebaskan hamba yang diarahkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang pertama dan hadis yang kedua tu bukan satu kewajipan tapi ia adalah satu galakan. Jadi kalau tak buat pun tak apa. Tapi kalau buat, dapat pahala. Okey. Kata Al-Imamul Bukhari rahimahullah, Musaddad telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata, Haddathana Yahya bin Sa'id. Yahya bin Sa'id telah menyampaikan kepada kami daripada Sufyan. Sufyan mengatakan, Salamah telah menyampaikan kepada saya. Salamah bin Kuhail telah menyampaikan kepada saya. Dia mengatakan, Ya. Muawiyah bin Suwai. Muawiyah bin Suwai telah menyampaikan kepada saya, ya, telah menyampaikan kepada Salamah bin uh, Salamah bin Kuhail ni uh, kita panggil perawi hadis lah, eh. mana hilang lagi. Okey, Salamah bin Kuhail telah menceritakan kepada saya kata Sufyan, katanya Muawiyah ya, bin Suwaid Ha, Muawiyah bin Suaid bin Muqarrin telah mengatakan latamtu maulan lana saya telah menampak seorang hamba milik kami lalu hamba ni dia lari bila dah kena lempang dia lari fada'ani abi lalu bapak saya panggil saya ya bapak saya panggil saya faqala lahu dan dia sebut kepada hamba tersebut iqtas balah balik balah balik seperti mana dia tanpa kamu kamu kena tanpa dia balik ini kalau kita buat sesuatu yang orang tu tak layak terima cuma para ulama berbeza pendapatlah tentang isu balas balik selain daripada membunuh ni? Boleh ke kita balas balik sebab tanpa ni kita tak boleh nak dapat mumasalah. Sebab itu majoriti ulama kata tanpa ni dia tidak ada qisas. Kenapa? Kerana dia tidak ada kayu ukur nak bagi sama. Kerana qisas ni dia mesti sama. Seperti mana orang tu bunuh satu orang, orang yang membunuh tu kalau dihukum kena bunuh sama macam dia membunuh dulu macam mana cara dia tu kisah nak bagi keadilan tapi dalam bab tanpa ni macam mana kita tak kira kelajuan tanpa tu ha, kita tak kira kelajuan dia oleh kerana itulah majoriti ulama kita tak tapi ada satu pandangan di kalangan ulama dalam mazhab Hambali mengatakan boleh jadi kalau tanpa tanpa balik ha, itu perbezaan pandangan dalam kalangan ulama tapi mereka mengatakan kalau seseorang tu telah melakukan satu benda yang tak kena dia tak tampar orang dengan secara zalim. Dia pergi volunteer. Tolong tampar balik. Boleh. Supaya dapat melepaskan diri dia daripada uh, diazab oleh Allah ataupun perhitungan mungkin akan menyebabkan dosanya diambil. Uh, sorry, pahalanya diambil. Diberi kepada orang yang ditampar tu. Bimbang begitu. Eh? Baik. Jadi ayah saya, Suwaib bin Muqarin. Sahabat Nabi tadilah. Panggil aku. Dan dia kata pada hamba tersebut, balas balik tanpa balik dia kunna walana muqarrin kun, kunna walada muqarrin sabah dulu kami adik beradik muqarrin ni anak sorry anak beranak muqarrin kami adik beradik yang merupakan anak muqarrin ni ada tujuh orang falatamaha ahaduna alana khadim sorry lana khadim kami ada hamba seorang tiba-tiba sebahagian daripada kami pergi tampar dia fadhukira dhalika linnabi sallallahu alaihi wasallam sebahagian dah tanpa tu ada orang bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara ni. Orang bagi tahu Nabi lah. Ya? Ha, ada hamba sekian-sekian ditampa oleh salah seorang daripada adik-beradik yang bertujuh ni. Faqalah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Murhum falyu'tiquha." Arahkan mereka supaya mereka membebaskan dia mereka bebaskan mereka merdekakan hamba yang mereka telah pukul yang salah seorang daripada mereka telah pukul tu lalu nabi sallallahu alaihi wasallam bila dah sebut benda ni sahabat tanya faqilal linnabi sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat yang kata laisalahum khadimun ghairaha ya rasulullah mereka mana ada hamba lain selain daripada hamba yang ditampar tu hamba yang ditampar tu jelah hamba dia apa? maka Nabi SAW mengatakan falyastakhdimuha kalau begitu arahkan mereka untuk gunakan khidmat hamba ni fa izastagnau khallu sabilaha apabila mereka telah tak memerlukan lagi hamba tersebut ah pada waktu tu bebaskan so Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kita panggil pilihan maksudnya kalau mereka dah tak guna lagi khidmat hamba tu, bebaskan. Tapi selagi mana mereka nak guna, tak wajib bebaskan. Ha, inilah Imam Bukhari faham. Oh, maksudnya membebaskan hamba yang dikasari secara zalim itu bukanlah satu kewajipan. Sebaliknya, ia adalah satu galakkan semata-mata. Ha, jadi sebab itu, kata pengarang kitab Rasul Barat ketika membahaskan tentang hadis ni dia kata fiqhul hadis ha, fiqhul hadis fiqh ataupun pemahaman daripada hadis ni yang pertama dia kata la yajibul qisas fil latmah fil tidak wajib qisas pada tanpa ha, kisah ni hanya sekadar uh, orang yang menampar tu ataupun ayah kepada orang yang menampar tu nak bagi uh, jiwa dia tenang supaya tak berlaku kisah di akhirat nanti. Dan Nabi SAW suruh berlembutlah dengan hamba ni. Ha, tak perlu untuk kerah-kerah. Dan hadis ni lah yang menjadi bukti. Ya? Hadis ni lah yang menjadi bukti membebaskan hamba dalam kes ini bukanlah satu kewajipan sama seperti mana yang difahami oleh Alimamul Bukhari dan diletakkan sebagai tajuk bak. Kerana Nabi SAW membenarkan untuk ditangguh. Ha, sehingga mereka tak perlukan lagi hamba tu. Okay. Okay. Kita pergi kepada hadis yang berikutnya iaitu hadis nombor 179. Kata Al-Imam Al-Bukhari, Haddathana Amr ibn Marzuq. Qala akhbarana syu'bah. Qala li Muhammad Ibnul al-Munkadir. Masmuk. فقلت شعبة قال حدثني أبو شعبة عن سويد ابن مقرن المزني ورأى رجلا لطم غلامه فقال أما علمت أن الصورة محرمة رأيتني وإني سابع سبعة إخوة على أهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا إلا خادم فلطمه أحدنا fa amarna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nu'tiqahu hadis nombor 179 nah, hadis ni juga riwayat muslim maksudnya amr bin marzuk telah menyampaikan kepada kami kata imam bukhari dia berkata syu'bah telah mengkhabarkan kepada kami yang mana syu'bah mengatakan muhammad bin munkadir berkata kepada saya apa nama kamu Ha, ini guru kepada Syobah. Dia tanya pada anak murid. Dia nama kamu apa? Saya mengatakan Syobah. Lalu Muhammad bin Munkadir kata, Abu Syobah telah menyampaikan kepada saya daripada Suwaid bin Muqarrin al-Muzani. Ketika mana dia melihat seorang lelaki menampar hambanya. Lalu dia menyebutkan, ini Suwaid, sahabat Nabi. Dia kata, Ama alimna, ala ama alimta anna surah muharramah. Kamu tak tahu ke sesungguhnya uh, surah muka ni diharamkan untuk dipukul? Kamu tak tahu ke muka ni dihormati sehingga tidak boleh dipukul? Kamu tahu tak benda ni? kata sahabat. Sahabat ni dia pada zaman pada zaman Nabi dah wafat, sahabat ni menjadi rujukan. Kerana sahabat belajar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila sahabat nampak benda yang tak kena, sahabat akan tegur. Bila sahabat nampak je benda ni tak kena ni. So sahabat akan tegur. Ni tak betul. Ya? Jadi, suai ni tanya Kamu tak tahu ke? Muka ni tak boleh dipukul. Muka ni tak boleh ditampar. Muka ni tak boleh dicederakan. Muharramah, dia ada penghormatan yang diberikan oleh syarak. Dan aku melihat dulu, aku adalah salah seorang daripada tujuh beradik ketika mana di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kami tidak ada melainkan seorang hamba saja tiba-tiba salah seorang daripada kami pergi tanpa hamba yang kami miliki itu lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkannya mengarahkan kami untuk membebaskannya hadis yang samalah eh kita pergi kepada hadis yang berikutnya Imam Bukhari bawakan hadis 180 قتل الإمام البخاري رحمه الله حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانه قال حدثنا فراس عن أبي صالح عن زازان أبي عمر قال كنا عند عمر كنا عند ابن عمر فدعا بغلام له كان ضربه فكشف عن ظهره فقال أيوجعك قال لا فأعتقه ثم رفع عودا من الارض فقال ما لي فيه من الاجر ما يزن ما يزن هذا العود فقلت يا ابا عبد الرحمن لما تقول هذا؟ قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول او قال من ضرب مملوكه حدا لم ياته او لكما وجهه كفر كفارته كفارته ان يعتقه. أوكي okay. Hadis nombor 180 ni sebenarnya dia macam hadis nombor 177. Dulu sebelum ni kita dah baca. Awal-awal kuliah tadi kita dah baca hadis nombor 177. Ya daripada Amr bin Aun daripada Ibnu daripada Jalur Amr bin Aun ni sampai kepada Ibnu Umar cuma dia dia bawa uh, kalam Nabi sahaja Yang Imam Bukhari bawa kalam Nabi saja pada 177. 179, eh, sorry 180 Imam Bukhari bawa daripada Jalur Musa Tadi dia bawa daripada Jalur Amr Dan Musaddad Daripada Abu Awanah Yang ni dia bawa daripada Jalur Musa Yang mana Jalur ni Juga mengambil daripada Abu Awanah Daripada Firas, daripada Abu Saleh, daripada Zazan Cuma Riwayat ni dia ada tambah kisah di awal Kenapa Ibnu Umar membacakan riwayat ni daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang sebahagian orang dikeliru, diingat diingat kisah seperti ini termasuk dalam asbabul wurud. Kita yang pertama kita kena bezakan. Ya. Ya. Pertama kita kena bezakan di antara sebab nuzul dengan sebab urut. Sebab nuzul ni ialah sebab ataupun peristiwa yang menjadi punca kepada penurunan ayat Al-Quran. Itu dipanggil sebab nuzul. Ya. Yang kedua, yang dipanggil sebagai sebab urut. Sebab urut ni untuk hadis. Sebab ataupun peristiwa yang menyebabkan Nabi SAW menyebutkan hadis itu ataupun menunjukkan ataupun mengeluarkan hadis itu. Masa hadis itu terbit kerana peristiwa tersebut. Tapi jangan salah faham. Sebab urut ni peristiwa yang berlaku di zaman Nabi SAW. Kita kena bezakan di antara sebab urut dengan sebab irad Ha, dia ada dua Sebab urut, sebab kemunculan hadis tu. Yang ni yang kita sedang baca ni bukan sebab urut. <coughs> Kerana waktu hadis ni Ibnu Umar baca, Ibnu Umar dengar daripada Nabi SAW. Cuma kenapa dibawa cerita ni? Dia nak bagi tahu Imam Bukhari nak bagi tahu kenapa Ibnu Umar bacakan hadis ni. Ibnu Umar dah dengar ada hadis ni di zaman Nabi tu. <coughs> Tapi ada sebab kenapa Ibnu Umar membacakan hadis ni pada anak murid dia. Kita tengok apa sebab dia. Okey. Kata Zazan, "Kunna 'inda Ibnu Umar." Kami pernah duduk di sisi Ibnu Umar. Siapa Ibnu Umar? Abdullah Ibnu Umar. Siapa Abdullah bin Umar? anak kepada Umar bin Khattab orang saleh, orang baik, orang yang begitu berhati-hati dalam mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Fad'a bi lahu. Kami duduk di sisi Ibnu Umar, lalu Ibnu Umar pun panggil lah hamba dia. Panggil hamba dia yang mana Ibnu Umar dah pukul hamba dia tadi. Sebab apa dia pukul? Wallahu a'lam tak diceritakan di dalam riwayat ini. Dia cuma kata dalam riwayat ni Ibnu Umar dah pukul hamba dia pada masa tu. Fakashafa an zahrih. Lalu Ibnu Umar pun buka singkap baju hamba tu sehingga terbukalah bahagian belakang badan dia. Faqala ayuji'uka? Ibnu Umar pun tanya, adakah pukulan tadi ni menyakitkan kamu? Adakah pukulan aku tadi ini menjadikan kamu terasa sakit? Ha. Sakit tak ni? Ha, gitulah dia ada soalan dia. Ya? Maka hamba ni dia sebutlah, dia kata lah. Dia kata tak sakit. Kalau kita tengok dalam riwayat, ya? <clears throat> dalam riwayat sekejap saya tengok, dalam riwayat yang lain, ada yang menyebutkan dalam sahih Muslim, ada riwayat dalam sahih Muslim, Ibnu Umar nampak ada tanda pukulan itu pada belakang orang ni. Hamba ni. Ha, jadi sebab tu nak kata tak sakit tu susah sikit lah. Mungkin hamba ni nak bagi Ibnu Umar tu rasa sedap hati. Tak sakit, dia kata. Tak sakit. Tapi kalau dah berbekah, Kata orang Perak dah berbirat, takkan tak sakit. Jadi sakitlah tu. Cuma mungkin dia tak nak Ibnu Umar susah hati. Mungkin juga waktu ni dah tak sakit dah. Tadi sakit Sekarang yang kau tanya ni tak sakit. Jadi Ibnu Umar terus bebaskan dia. Fa'ataqahu. Terus bebaskan dia. Summa min minal arz. Lalu Ibnu Umar pun angkat satu kayu daripada tanah. Waktu tu waktu dekat tanah ada kayu. Ibnu Umar ambil kayu tu, kata Ibnu Umar, "Mali fihi min al-ajr ma hadzal ud." Tidak adalah pada aku ni pahala yang seberat kayu ini. Lalu aku pun mengatakan, "Ya Abu Abdul Rahman, lima taqulu hadha Wahai Abu Abdul Rahman, wahai Ibnu Umar, kenapa kau sebut benda tu? Lalu Ibnu Umar mengatakan, "Sami'tu an sallallahu alaihi wasallam yaqulu" atau kala man daraba mamlukahu haddan lam ya'tihi Nabi kata sesiapa yang memukul hambanya pada satu kesalahan yang dia tak buat au lakama wajhahu ataupun dia telah memukul mukanya kafaratu ayyutiqahu maka cara untuk membebaskan dia daripada dosa yang dia telah pukul orang tanpa sebab yang munasabah adalah dengan membebaskan ha, membebaskan hamba tersebut okey Um, apa faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni yang pertama Imam Nabi SAW tak benarkan kita menzalimi hamba dan ni kita dah hurai tadi yang kedua hadis ni juga ataupun riwayat ni kisah ini membuktikan betapa Ibnu Umar ni dan sahabat-sahabat Nabi yang lain mereka ni sangat-sangat suka bermuhasabah diri sangat-sangat uh, suka bermuhasabah diri uh, ya yeah yang mana mereka tak adalah rasa diri mereka tu terbaik walaupun mereka ni sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu ada je sahabat yang menegur sahabat lain, tabiin yang menegur sahabat yang pada dia ada rasa pelik sikit. Jadi Umar pun ditegur oleh sebahagian badui yang ada pada zaman dia sehingga Umar menangis dan basah janggutnya dan benda ni ada dalam sejarah Islam dan benda ni tak pelik pun. Tak ada pula sahabat Nabi ni nak pergi dabit dada kata, kamu siapa nak tegur aku? Kan kamu ni Nabi pun tak pernah jumpa. Kami ni golongan yang jumpa Nabi, makan dengan Nabi, semayang belakang Nabi. Ditarbiah oleh Nabi. Jadi jangan bisin, kami lebih mulia pada kamu. Itu bukan amalan sahabat. Itu bukan ha, slogan sahabat. Slogan sahabat bila diberi teguran, mereka akan terima. Bahkan sebahagian daripada mereka menangislah. Ya? Eh? Baik. <tuh> Kemudian bila ibnu Omar tanya dia, sakit tak? ibnu Omar lebih kepada nak berkongsi rasa kesedihan. Macam kita bila tengok anak kita cedera, kita tahu sakit tapi kita tanya, sakit tak? Sakit ya? Eh? Kita nak berkongsi rasa mungkin lepas dia pukul tu dia ada rasa keinsafan dalam diri dia dan nak bagi tahu sahabat Nabi SAW alaihi ni bukan maksum ada orang dia marah dia kata pandai-pandai je -pandai. kau ni kata sahabat bukan maksum iyalah memang sahabat bukan maksum pun mereka melakukan kesilapan habis tu hang terer sangatlah ha maksum zak kita lagilah tak maksum Han. sebab saya sebut begini kerana ada golongan yang apabila bercerita bab sahabat ni dia dok bayang macam sahabat ni langsung tak ada salah. Betul semua. Tak itu tak itu tak betul tu. Sahabat di sisi ahli sunnah adalah manusia yang melakukan kesilapan. Jadi apa keistimewaan sahabat di sisi ahli sunnah? Kelebihan sahabat ialah mereka ini tidak berbohong. Tidak menipu. Tidak khianat dalam syariat ni. Tapi mereka ada buat dosa tak? Ada buat dosa. Ada di kalangan sahabat yang minum arak pun sehingga diambil tindakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi mereka dalam bab agama mereka amanah mereka jujur ya baik jadi kenapa ibnu umar rasa bersalah disebutkan dalam kitab ikmalul ikmal dia kata kana darbuhu lahu adaban ibnu umar memukul dia tu disebabkan kerana nak mengajar dia beradab tetapi ibnu umar cara dia pukul tu terlebih sedikit sebab itulah pukulan itu memberi kesan pada belakang hamba tu. Ha, Ibn Umar tak pukul muka lah sebab Ibn Umar tahu pukul muka tak boleh. Jadi Ibn Umar bila dah pukul terlebih pada had sehingga berbekas di belakang hamba tu, Ibn Umar merasakan ثُمَّ رَأَا أَنَّهُ لَا يُخْرِجُهُ مِمَّا وَقَعَ فِيهِ إِلَّا إِتْقَهُ فَأَعْتَقَهُ بِنِيَتِ الْكَفَارَةِ Jadi dia sedarlah dia tak akan keluar daripada kesalahan itu Melainkan membebaskan dia. Lalu Ibnu Umar pun bebaskan dia dengan niat untuk membebaskan diri daripada dosa. Sumaraa anna al-kafarah idza qubilat ghayatuhā an tukaffira ha, tapi Ibnu Umar memandang kafarah ni apabila diterima dia punya ha, kesan yang paling jauh ialah dia menyucikan dosa. Ha, dia menyucikan dosa pukulan yang lebih pada had tersebut. Jadi dia dapat keluarlah, ya. Dia dapat keluar daripada dosa. Mali fihi minal ajr syai. Ha, oleh kerana itulah dia hanya nak bebaskan diri dia. Dia tak nampak bebaskan hamba tu ada pahala lain selain daripada melepaskan dia daripada dosa sahaja. Sebab itu dia kata fa yakhruju ra'san bi Ha, ada pahala ke tak ada pahala wallahu a'la. Boleh jadi Allah Taala sediakan pahala, kerana membebaskan hamba ni besar. Tapi Ibnu Omar kerana tawaduk dia, dia rasa macam tak ada pahala untuk dia bebaskan hamba tu, melainkan untuk lepaskan diri daripada dosa je. Dia kata, "Faya khruju ra'san bi ra'sin." Ibnu Omar memandang dengan dia membebaskan hamba tu, dia dapat keluar daripada dosa semata-mata, la wizra wa la ajr. Dia tak ada dosa yang berbaki dengan hamba tersebut, dia tak ada pahala untuk membebaskan. Oleh kerana itulah dia kata, aku tak ada pahala walaupun hanya seberat <coughs> seberat apa ni seberat kayu yang diambil daripada tanah lagi ah, tadi tu <coughs> ya baik oleh kerana tu Ibnu Umar bebaskan hamba tu ya kerana dia apa ni merasakan dia telah berdosa dengan hamba tersebut okey lalu dia bawakan hadis Nabi SAW menyebutkan cara nak membebaskan dosa ialah dengan membebaskan hamba tersebut ya baik ini nak tunjuk pada kita tentang bagaimana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha bersungguh-sungguh untuk menjadikan diri mereka ini ya, terlepas daripada dosa yang sepatutnya kita kena contohilah. jadi sebab itu golongan salafus soleh ni kita disuruh untuk mengikuti jejak langkah mereka. bagaimana tata cara mereka beragama, bagaimana cara mereka faham dalil-dalil agama pada waktu ni mungkin ada di kalangan kita yang seolah-olah macam nak mempertikaikan salafus salih. Ada yang kata macam salafus salih ni manusia. Kita kata betul. Tapi cara mereka faham, cara mereka pegang pegangan agama mereka itu lebih kuat daripada kita kerana zaman mereka adalah zaman yang bersih. Zaman di mana tidak ada banyak lagi ahli-ahli bid'ah yang muncul untuk merosakkan pegangan agama ah umat Islam pada waktu tu. Wallahu alam. Jadi itu saja yang boleh saya sampaikan pada malam ini. Saya tulis sekejap takut-takut saya terlupa. Kita berhenti di bab 93 dan insya-Allah pada kuliah yang akan datang kita akan sambung bab yang ke-94. Okey, saya tengok kalau-kalau ada soalan ataupun komentar yang mana saya boleh jawab je lah. Yang saya tak boleh jawab, saya mohon maaf. Ada yang kata bak kamera tadi. Mana-mana pun okey. Nampak terserlah kesolehan. Masya Allah. Ya Allah ampunkan saya pada perkara yang mereka tak tahu. Jadikan saya lebih baik daripada apa yang mereka sangka. Dan ampunkan saya terhadap apa yang mereka katakan. Mudah-mudahan... Allah Ta'ala jadikan kita semua yang salih. Baik. Ini ada soalan. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Kalau terkena najis tahi kucing, adakah batal wudhu? Atau kita basuh anggota yang terkena najis? Memegang najis jika ada keperluan ataupun terkena najis. Tidak membatalkan wudhu. Kerana membatalkan wudhu ini kentut, kencing dan juga buang air besar. Ya, Ataupun tertidur dalam keadaan um, papan punggung kita tidak tetap di tanah. Okey, tapi kalau terkena najis kita basuh saja najis tersebut sehingga hilang. Dia punya uh, kesan bau dan rasa. Lepas tu, bolehlah pergi salat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana bila kita berdepan dengan masyarakat yang mengamalkan kurafat? apabila kita tegur bawa hadis untuk sokong pendapat kita, dia kata ni semua geng-geng tak pakai ulama langsung petik dari hadis. Kamu fikir kamu lagi pandai dari Tok Guru saya. Tok Guru saya ni hebat wali kutub. Last-last dia tak bawa pun hujah untuk pendapat dia. Sebenarnya saya pun malah komen. Macam mana nak buat? Post dah postingan dia tu muncul kat saya, saya tak cari pun. Kita komenlah sebab ada setanggungjawab bagi tahu benda tu tak betul. Jazakallah khair. Baik. Pertama sekali kita kena tahu, dakwah ini merupakan fardu kifayah. Bila kita berdakwah, kita mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jal. Kita mencari pahala dengan dakwah ini. Kita mencari pahala dengan dakwah ini, kita mencari ganjaran daripada Allah, daripada dakwah yang kita buat ini. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan ketika mana ditanya oleh sahabat-sahabat muhajirin, yang bercerita tentang orang-orang kaya dah bawa lari pahala dengan harta mereka dengan mereka bersedekah Nabi SAW menyebutkan di antara sedekah yang boleh dilakukan oleh orang miskin ialah selain daripada bertasbih, bertakbir, bertahmid, bertahlil dengan menyebutkan la ilaha illallah Nabi SAW kata wa amrin bil ma'rufi sadaqah wa nahi na'an munkari sadaqah melakukan kerja amar ma'ruf itu sadaqah mencegah pada perkara mungkar itu juga sadaqah jadi sadaqah jadi apa yang dilakukan oleh uh, Tuhan ini sebenarnya adalah sadaqah, kebaikan. Jadi uh, sama ada dia nak terima ataupun tak terima, itu terpulang pada dia. Uh, sama ada dia nak terima ataupun tak terima, itu urusan Allah. Nabi SAW tidak berputus asa untuk mengajak manusia pada kebaikan kerana Nabi nak tunjuk pada kita, kita boleh mengutip pahala yang banyak daripada jalan dakwah ini. Jadi sebab itu kita tak perlu jemur. Orang maki kita ke? Orang kutuk kita ke? Orang kata kat kita macam-macam? Orang fitnah kita macam-macam? No big deal. Yeah. No big deal. Tak ada masalah. Kerana kita tak mati dicaci orang. Kita tak cacat dikeji orang. Dan kita tak hilang selera makan pun bila orang fitnah kita. Mudah-mudahan fitnah, cacian, makian itu Allah Ta'ala gantikan dengan memberikan pahala mereka kepada kita di hari akhirat nanti insyaallah ya baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum apa hukum bela kucing ada orang kata kucing ni najis ada ha? ada ustaz kata kucing ni najis ada kucing tak najis mohon beri pencerahan terima kasih pertama sekali bela kucing ni ulama ada beza pendapat ada yang kata dibenarkan ada yang kata digalakkan tetapi pendapat yang tepat dibenarkan sahaja Ha, dibenarkan. Tapi ada riwayat yang kata Nabi membela kucing nama Mu'izzah itu semua riwayat-riwayat yang tidak diketahui puncanya. Ha, tetapi Abu Hurairah memang ada bela kucing. Ha, cuma Nabi SAW menyebutkan dalam sebuah hadis, Nabi kata innaha minat tawafat ataupun minat tawafin. Sesungguhnya kucing itu antara haiwan yang mengelilingi kamu. Jadi sebab itu Nabi SAW memberikan kemudahan kepada orang yang bela kucing ni dia punya air liur tu tak najis air liur dia tak najis kalau dia jilat air air tu tak jadi najis jadi boleh ambil untuk berhudu cuma bab bulu dia ni kencing dia dengan tahi dia majoriti ulama' mengatakan itu adalah najis perlu dibersihkan cuma bulu dia ulama' berbeza pendapat Batak Syafi'i kata bulu dia tu najis perlu dibersihkan tapi majoriti ulama' kata bulunya tak najis saya cenderung pada pendapat majoriti ulama' yang kata bulunya tidak najis Wallahualam Tapi mungkin ada orang kata Ustaz kucing ni Kita tak tahu dia melangkah kat luar tu Dia terpijak najis ke Dia tak terpijak najis ke Kita tak tahu Dia senang je Benda yang kita tak nampak Dan kita tak tahu Dikira tak ada Kecualilah kalau kita nampak Memang dia bawa najis Dalam rumah Ada bau Ada warna Kan ada rasa Dengan tangan kita ada rasa Ya ha, Itu Barulah Dihukum sebagai najis Kan Ya, kalau tak nampak, maka tak tak ada lah. Tak, nah, tak perlu dah dicari-cari. Ha, eh? tak perlu dicari-cari. Ya, Wallahu a'lam. Saya bila cerita bang najis ni, saya teringat cerita ni saja melawak. Cerita dongeng ni, tuan, tuan jangan percaya. Kisah Pak Pandi terjumpa tadi. Pak Pandi, dia jalan-jalan, dia jumpa tadi. Lepas tu dia confused. Ni tahi ke bukan dia katakan nampak macam tai tapi confused. betul ke tai jadi dia pun peganglah tai tu dia ambil sikit lepas tu dia pegang eh macam tai kan tapi confused. betul ke tai macam tak apa yakin lepas tu dia cium eh dia kata bau tai tapi masih belum yakin <laughs> jadi dia pun rasa dia pun rasa lepas tu dia jeritlah dia kata memang tahi kan dia kata memang tahi nasib baik tak pijak <laughs> dia rela jilat berbanding pijak tahi ha <laughs> wallah alam tu cerita berkenaan dengan pak pandai uh, dan tahi okey <clears throat> Salam Ustaz Waalaikumsalam. Boleh Ustaz kongsikan bagaimana Ustaz mendidik anak-anak kecil untuk mengenali Allah dan Rasul? Saya mendapati tadika yang bagus-bagus seperti Brainy Bunch, Little Kali, Jenil Aulat, semuanya mahal yuran. Yang murah seperti pasti dan tadika kemas pula kualitinya tidak berapa bagus. Ha? pasti dan terika kemas pula kualitinya tidak berapa bagus. Bagaimana untuk memastikan pendidikan terbaik untuk anak-anak supaya mereka cinta Quran dan Sunnah menjauhi dosa dan maksiat. Dia begini kepada yang bertanya, kepada Tuan yang bertanya, Tuan Ahmad yang bertanya, sebenarnya mendidik anak-anak ni adalah tanggungjawab kita. kita walaupun ada kemampuan untuk mendidik, untuk menghantar anak ke Lita Khalif, ke Brandy Bach, ke Yamaha Mahal ni, ia tidak melepaskan, sekali-kali tak melepaskan pun tanggungjawab kita untuk mendidik anak-anak. Jadi bagi yang mampu, dia boleh hantar anak dia ke pendidikan yang berkualiti. Ya? Kalau uh, dia hantar pun tak bermakna dia terlepas daripada tanggungjawab. Dia kena sebut juga. Jadi macam mana kita nak didik anak? Sebelum kita dapat anak, kita kena bersedia lah dengan ilmu-ilmu asas, dengan ilmu fardu'ain supaya kita boleh ajar anak kita. Kan? Jadi kalau yang tak mampu tu, dia tak ada pilihan lah, melainkan dia kena hantar lah pada tadika yang dia mampu walaupun mungkin kualitinya tak bagus tapi dia kena ajar lah nak dia kan dia tu kena belajar dia jangan putus asa dia kena belajar dia jadi kena jadi guru lepas maghrib umpamanya lepas salat kan balik daripada salat maghrib panggil anak-anak ah jom kita mengaji Quran lepas tu kita uh, cerita dalam kereta umpamanya ketika drive kita boleh cerita benda-benda yang yang bermanfaat yang berkaitan dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita benda yang simple-simple yang kita tahu kerana benda tu akan lekat dalam minda anak-anak ya, eh? wallahu aalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. <tuh> Harap sihat-sihat saja insyaallah sihat. Terima kasih kak. Adakah lebih baik kalau kita ambil wuduk sekali lagi walaupun ada lagi wuduk bila dah masuk waktu next salat? Okey. Kalau kita memang berwuduk dan kita telah salat dengan wuduk itu. Lalu masuk waktu salat berikutnya, kita digalakkan untuk mengambil wuduk semula. Memang digalakkan. Kalau tak ambil pun tak apa. Kerana wuduk masih ada. Okey? Kalau masih dalam keadaan wudhu, kita telah makan-makan. Bila masuk waktu naik solat, bolehkah terus solat? Atau kena kumur mulut ataupun beta ambil wudhu sekali lagi? Okey, dalam keadaan ni makan selagi mana makan tu ya bukan makan uh, daging unta selagi mana bukan makan daging unta maka ia tidak membatalkan wudhu. nah sebaik-baiknya sebelum nak pergi solat ni bersugi ya nah, sebaik-baiknya sebelum pergi makan ni kita bersugi ya tapi kalau kita tak bersugi kerana bersugi itu sunat hukumnya ya Okey. Tapi kalau kita tak bersugi, tidak menjadi masalah untuk kita terus pergi solat. Cuma dalam bab um, kita makan daging unta yang ni ada khilaf di kalangan para ulama, mazhab Hanbali mengatakan batal wudu, mazhab Syafi'i kata tak batal wudu. Ya, kerana um, dia termasuk dalam isu yang khilaf kerana ada hadis dalam masalah ni. Okey. Tapi kalau bila kita dah makan, Ya, kalau kita dah makan, kita tak mampu nak bersugi kerana sugi itu sunnah tapi kita tak mampu, kita kita panggil apa? Seeloknya kita berkumur lah. Ha, Seeloknya. Ya. Kenapa? Kerana takut ada baki-baki makanan tersebut. Ha, yang mana solat ni dia tak boleh makan. Ha. Tapi kalau ada juga, kita cuba untuk keluarkan lah. Ha, kita cuba untuk keluarkan. Tapi kalau tertelan tak sengaja, Dimaafkan tak ada masalah. Hmm. Okey. <coughs> hmm. Nasib baik daging muntah tak dijual di kedai sini. Ha alhamdulillah. Okey. Ha, kalau di Mekah tu banyak kedai-kedai daging muntah Kapsah, hashi dan sebagainya. Sedap daging muntah ni, tuan-tuan. Ha, tapi kalau ikut mazhab Syafi'i tak apalah tak batal wuduk. Kalau masa Hambali dia kena ambil wuduk balik kerana membatalkan Wallahualam. Wallahu alam. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir pada malam ni. Terima kasih banyak kepada Guru Ehsan, kepada Kak Jini, kepada Dr. Azmi, kepada Ustaz Reza yang menganjurkan kuliah kita pada malam ini. InsyaAllah kita jumpa di lain masa. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Aku qawli hadha wa astagfirullahaladzim wa biwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan jadi Pak Bandi.